goreng opah? Alhamdulillah. Kita patut bersyukur dapat makan sampai kenyang. Sedap pula tu. Habiskan susu. Lepas tu baca niat. Ingat lagi tak? Mesti ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma wadin an adai fardi syari ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala. Ipin, Ipin. Raya ni akak nak buat kuih banyak-banyak. Kuih raya? Bagus tu kak. Ipin setuju. Ipin nak makan banyak-banyak. Ha, kalau nak, kena tolong. Oh, boleh. Assalamualaikum. Huh? Waalaikumsalam. Ipin! Ipin! Oh, main. Jom main. Bolehlah. Main. Kak, kita orang nak pergi main. Kejap. Tolong beli barang ni. Akak dah tulis dah. Jangan lupa eh. Keadaan selamat, tuan. Baik. Sekarang kita pergi makan. Tuan! Alamak! Kita dah kena tembak! Serang! Tembak dia! Tembak! Pepek! Ciu! Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ciu! Boom! Bang! Tak puasa
ambil kipas, aku duduklah depan peti ais. Lagi sejuk. Hei, nak juga, nak juga. Sejuknya. Tak puasa? Eh, tak adalah. Kita orang panaslah, Kak. Dah. Busuk peti ais tu. Ha, mana barang akak? Tak beli. Kenapa tak beli? Aku tak bagi duit. Ha? Ya ke? Ha, nah, pergi beli cepat. Selamat. Jaji, kau nak pergi mana tu? Abang Saleh! Abang Saleh? Ayam. Aki, ceritalah. Yalah. Hari ini, Aki nak cerita tiga perkara tentang ayam. Ayam selalu berkokok di waktu pagi. Tentang ayam. Nak dengar aku cerita pasal ayam lagi?